Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Wazir Wazirah. Tu pengucapan ringkas hari ni saya nak konsisten tentang boleh katakan tips fotografi lah. Pemilihan lensa untuk travel fotografi ya. So untuk travel fotografi ni yang sebaik-baiknya orang kata apa travel light like lah. So untuk memendekkan cerita saya sajalah kalau kita nak uh, uh, buat foto travel fotografi ni dapatkan lens zoom lah untuk memudahkan kerja kan lens zoom daripada 18-200 ataupun 24-105 jenis zoom yang jadi macam range macam tu lah kalau kita panjang sangat tu macam leceh lah so kalau untuk practical biasanya kalau orang kata walk around rent walk around lens walk around lens ataupun multi purpose lens tu untuk general purpose tu kalau kita ada lens 24-200mm dah cukup dah dah memudai dah ataupun kalau kita nak wide 18-200mm Uh, lensa zoom lah uh, benda tu satu body satu lens kita dah boleh cover macam-macam benda lah ini untuk santai-santai lah kan ni uh, ini bukan untuk Simon uh, tolong tugas untuk Simon macam like, geografi ke nak buat dokumentari ke mungkin kita kena buat satu body satu bag yang full dengan macam-macam aksesori lah kan lensa panjang ke 300 ke 200 ke uh, second body kan uh, Ni untuk yang santai-santai Untuk orang melancong ke apa kan Bawa lah Lensa uh, Zoom lens tapi macam saya Saya pernah pergi di Travel di Kashmir Dan juga di Istanbul Saya hanya buat dua lens saja 50 Dengan uh, 24mm Di leceh dia itulah Nak tukar-tukar lens lah. Cuma saya dah tahu Apa gambar yang saya nak ambil Jadi saya tak adalah nak fikir banyak Lagi saya tu, sebab ni Saya pilih 50 dengan 24 ni Bukanlah sebab ini yang terbaik Pasal Buat masa tu inilah modal yang saya ada kan uh, Saya tak ada Masa tu saya tak ada duit lebih untuk beli lensa 24-70 ataupun 24-105 kalau masa tu saya ada model mungkin saya beli lah ha, 24105 mm untuk Canon 5D Mark II ni Dan untuk kamera ni pun saya ada, ada banyak juga gambar Gambar-gambar di Kashmir pun saya ada, ada shoot guna apa Canon uh, dengan lensa 24 mm dengan 50 mm ni Saya terapun di Kashmir ha, Cukup je boleh je kan 24, 50 eh 24 mm dengan 50 mm. gambar di Kashmir saya guna 24 mm dan juga 50 mm. Dua lens yang saya bawa untuk pergi di, di di Kashmir dan juga di Istanbul ni. Dan kemasikan gambar-gambar family saya pun saya banyak guna lensa 50 mm ni. Tapi lagi satu tips yang saya nak kongsi tu sebelum kita travel mana-mana ni terutamanya kepada mereka yang suka gambar-gambar landscape ataupun architecture eh yang suka travel dan suka ambil gambar landmark tempat-tempat tertentu tu suggestion saya ataupun cadangan saya kita search di ya, Flickr ataupun Fine ataupun mana-mana platform yang orang fotografer share gambar tu tengok exif atau metadata dia yang mana tempat kita boleh tengok info tu macam di Flickr ataupun di Fine kadang-kadang kita boleh tengok data dia tu tujuan dia bukanlah nak orang kata pun nak beli lens yang dipakai yang dia pakai tu tujuan kita nak tahu focal length ataupun lensa apa yang digunakan untuk rakam benda tu. Macam contoh kalau gambar di Taj Mahal kan kita nak tengok dia punya framing ah uh, ialah framing bangunan masjid dengan Taj Mahal tu kita nak tengok lens apa dia pakai. Lens 24 ke 16 ke kan. Uh, dan banyaklah dalam museum ke dalam gereja ke ataupun tempat-tempat tertentu -tempat, yang mana kita nak main terutamanya nak main framing kan ataupun nak ambil keseluruhan bangunan tu atau ataupun nak main perspektif kan kita tengok lensa apa yang dia pakai tu. Pasal kalau kadang, kadang gambar ni kita tak kalau kita tengok gambar kita tak boleh agak lensa apa dia pakai tu. Nanti kadang-kadang kita pergi kita bawa lens 24 dengan 50 ataupun kita ada kita travel kita hanya bawa lensa 24 105 ataupun 24 200 mm kan. Bila kita sampai tempat tu contoh dekat Taj Mahal dekat masjid tu, masjid dia ada kiri kanan Taj Mahal dari masjid. Kita nak ambil gambar yang sama macam yang kita dah imagine kita tengok tu. Rupanya tak tak sampai ataupun orang kata apa kita tak dapat dia punya framing tu sebab lensa kita 24 ha, rupanya gambar yang dia pakai yang dia rakam dalam majalah ataupun yang kita tengok di website dia digunakan 16mm ataupun 14mm kan ha, jadi kita rasa macam alamak menyesal lah aku tak bawa lens tu kan mungkin kita tak boleh kita tak mampu nak beli ataupun kita boleh boleh, boleh pinjam daripada kawan kita kan jadi kita dah travel jauh-jauh harapan kita nak ambil gambar yang sama angle yang macam kita tengok dalam website ataupun majalah bila sampai kat situ, kita keras lah kenapa? Kenapalah aku tak bawa lensa wide dan lensa yang ada 24 yang So, benda tu penting lah maksudnya. Nah, kalau kita nak rakam landmark ataupun uh, landscape. Landscape tak apa, kita boleh pergi belakang-belakang. Macam landscape pemandangan, contoh kalau kita pergi Iceland ke New Zealand ke mana-mana yang ada distance yang besar. Kita guna wide ke guna 50 ke masih okey lagi. Kita boleh, orang kata, mengundur-undur ke belakang. Dia, dia ada banyak distance dia. Tapi kalau kita nak ambil gambar architecture, landmark bangunan-bangunan, Ha, itu kita kena spesifik dengan lens apa yang kita nak bawa lepas tu yang saya suggest tadi tengoklah di Fika ke di mana-mana tempat yang kita boleh tengok metadata tu sebab kalau kita nak ambil gambar landmark ni kadang-kadang tempat dia sempit tau, sempit tu maksudnya macam di saya pernah pergi di mana tu ha, di India di bandar Pink, Pink City, Amber Fort tu apa Pink City lah di Jaipur ah di Jaipur kan lah, di, lah, di, lah, di jalan tu, ada satu bangunan tu saya masa tu ada tu lah, lens 24 je tak ingat lah bangunan apa kan saya imagine nak ambil gambar macam yang saya tengok tu, rupanya 24mm tak cukup nak ambil gambar bangunan tu ha, bangunan tu saya kena ada orang kata apa, mungkin 14-16mm tu pasal dia seberang jalan je kalau saya nak ke belakang lagi dia tak boleh dah saya dah dah menyandar pada bangunan lain ha, nampak tak benda tu kita jadi macam, fresh lah kita dah imagine lah. aku pergi sini aku nak ambil gambar sama macam aku tengok tu ha, rupanya lensa yang ada tu tak lepas ha. so macam, macam fresh juga lah tapi nak buat macam mana itu je yang kita ada kan ha. Tapi itulah kalau kita sebaik baiknya lah kalau kita memang planning dalam kepala kita nak rakam sudut pandang yang macam tu kita buat research dulu dekat platform-platform macam flickr, 500px ataupun mana-mana mungkin di Facebook mungkin ada orang share dia punya lensa apa yang dia gunakan lah. so kita boleh prepare lah. So kita boleh boleh orang kata apa? Boleh agak, boleh agak ataupun boleh plan awal lah. Maksudnya kalau kita memang tak ada lens tu jangan, janganlah kita harap kita boleh ambil uh, angle yang sama kan. Masa uh, macam seperti kita untuk landscape tak apa kalau jenis architecture ataupun uh, bangunan dalam bangunan kan. Kadang-kadang kita kena memang kena ada lensa macam tu pasal dalam tempat yang sempit tu kalau kita nak ambil gambar nak line framing kan kita undur-undur dah rapat ke dinding kan. Uh, kalau lensa kita memang wide 24 atau 35 je memang payah sikitlah nak main benda-benda macam tu ataupun nak ambil gambar keseluruhan bangunan kan nak ambil gambar semua macam sekarang contoh mudah di KLCC lah kan Kita tengok ui, orang pakai Uh, Bagaimana kita tahu lah Tengok orang dapat gambar Daripada bawah sampai atas Sampai hujung ke hujung kan Kita tengok Kita ingat kan lah, Pakai kamera apa pun boleh dapat kan Rupanya Terutama orang yang dulu lah Sekarang ni dah okey lah Dulu smartphone tu Kalau kita biasa pernah pergi KLCC Di Pet Petronas Twin Tower tu Ada orang jual lensa white tau Maksudnya lensa white yang RM20 ke apa Kita pasang kan dekat Uh, kita pasangkan dekat orang kata pun smartphone kita tu masa smartphone dulu 5 uh, tahun dulu atau 10 tahun dulu dia tak ada lensa ultra wide tu dia ada macam 35mm macam tu kan maksudnya kalau kita berdiri dekat fountain air air terjun air terjun air, terjun, air pancut yang menghadap Public Bank tu memang kita takkan dapat satu daripada bawah ke atas ke uh, penuh tahu sampai atas kita dapat kita dia ada lensa wide tapi sekarang ni kebanyakan smartphone dia dah ada uh, wide angle lens kan So maksudnya macam tu lah Kita tengok gambar orang Kita rasa Ya aku nak pergi situ Aku nak ambil gambar Yang sama macam ni ya. Bila kita pergi tengok Alamak lensa aku tak boleh masuk Nak ke belakang ke belakang lagi Macam kalau di Di KLCC tu Mungkin kita kena pergi Tu seberang traffic light tu Baru boleh <laughs> Boleh dapat uh, Keseluruhan bangunan So kalau sebelum kita travel Jauh-jauh tu Kalau memang kita berhajat Nak dapatkan gambar yang sama Macam yang kita tengok di majalah Ataupun di Website Seseorang fotografer tu uh, Kita buat research tu Tengok lensa apa yang dia pakai uh, Ni bukan nak tiru angle ke apa Kita nak tahu Untuk rakam uh, Bangunan tu Ataupun landmark tu kan nak, Terutama nak layan framing ni Lensa apa yang sesuai uh, kalau kita ada 24 dia, paling paling wide angle 24 je kan jangan frust lah kalau kita pergi kena kita tak dapat rakam benda tu so tips-tips yang, yang boleh katakan agak penting juga lah supaya kita tak kecewa lah bila kita dah travel weh oh, tak dapat lah dia punya ni kan aku punya lensa ni tak cukup wide kan lagi kita dah simpan duit banyak, belanja banyak kan, pergi-pergi tengok, memang fresh lah. Lagi satu lah untuk event. Event lah kalau untuk cover event, event macam, uh, ialah event-event di dunia ni lah macam saya pergi di, uh, apa oh dia kata di Nagaland, dua tiga tahun lepas tu. Uh, kalau kita nak ambil gambar event yang berlangsung di di Padang lah, ataupun di jarak yang jauh lah, itu kita kena ada lensa telefoto lah. 7200 lah macam tu. Ataupun macam siapa kita tu, dia Kalau 18-200 dah cukup lah ha, Pasal benda macam tu Kita tak boleh nak turun ke padang Pergi rapat-rapat -rap macam tu Kita kena shoot benda tu daripada jauh kan Macam kita nak pergi safari kan Kalau nak pergi safari Kita tengok gambar-gambar orang Ambil gambar singa hari Gambar singa Gambar gajah secara dekat-dekat tu kan Mungkin kita ingat dari sebelah kita Padahal benda tu dia pakai lensa yang panjang So tips ringkas dia Untuk closing ni ha, Sebelum kita travel Buat research dulu ataupun kalau kita nak dapatkan general purpose land tu 24-120 24-200 ataupun 18-200 dah kira selamat dah tu okey kalau ada apa-apa lagi boleh tanya di ruang komen lah saya akan